Okey, sekarang saya nak spray kereta ni mengikut warna yang ada dekat sini lah, warna silver. So body asalnya memang biru, so saya kena tukar warna silver ni kat sini lah. Okey, cara dia, saya lapikkan seletip kertas kat sini. Okey, dikeliling sini. Jadi saya akan spray lah kawasan bawah ni. Okey, yang atas ni saya kena tutup dulu lah, takut terkena juga nanti sikit-sikit. Okey, sekarang kita dah tutup semua bahagian atas. Okey, kita dah boleh mula spray lah. Di bahagian bawah ini, body bawah dia adalah pemasangan paling awal, iaitu kita memasukkan dua unit gerigi yang sama saiz di hadapan dan di belakang. Selepas itu, saya masukkan sedikit minyak grease yang telah disediakan. Seterusnya, pemasangan kedua. Di sini ada satu shaft yang paling panjang. Jadi saya masukkan semua item yang ditunjukkan dalam gambar. Tapi ianya agak susah sikit sebab pemasangannya selalu agak susah lah. Dia selalu terjatuh bila kita memasukkan besi ini. Okay, terdapat dua klip yang perlu dipasang di sini dan juga di sini yang membolehkan gerigi ini kekal di posisi asalnya lah. Seterusnya, pemasangan konduktor bateri. Ini ialah pemasangan suis dan di bahagian bawah ni adalah suis on off yang terletak di bahagian belakang body kit ini. Sekarang proses memasukkan motor. Untuk mengekalkan motor berada di kedudukan yang tepat, hanya menggunakan klip ini sahaja. Sekarang proses pemasangan tayar. Okey, sekarang pemasangan tayar sudah selesai. Sebenarnya dari tadi saya tertanya-tanya juga apakah fungsi spring ini, dan setelah saya memasang tayar kereta ini, barulah saya tahu ianya berfungsi sebagai macam clutch. Maksudnya dia menyelamatkan gear daripada patah lah apabila tayar berpusing ataupun terlekat di dalam kawasan-kawasan yang lumpur ataupun menyebabkan tayarnya tersekat. Jadi kereta akan kekal berpusing sehingga membuatkan spring itu menjadi clutch atau penyelamat. Dengan cara spring itu akan bertahan lah untuk gear ni berpusing tanpa mengalami sebarang kerosakan dan patah. Pemasangan terakhir pada bahagian bodi bawah ni ialah bumper depannya. Sekarang saya sudah masukkan bateri, jadi kita cuba untuk hidupkan dia. Sekian, terima kasih kerana sudi menonton. Saya Azu Hanifah Muhammad. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.